Assalamualaikum, salam sejahtera, salam bola sepak. Kita bersiaran secara langsung dari Stadium Majlis Bandar Raya Pasir Gudang untuk menyaksikan pertembungan di antara Johor Taksim 2 menentang pasukan pelawat Sabah yang datang jauh untuk berentap, untuk meramaikan pemain Muhammad Sumare. Begitu ramai pemain-pemain pasukan Sabah dan peluang untuk pasukan Johor Taksim sekali lagi mudah untuk pasukan daripada selatan ini mengambil kedudukan. Satu ketenangan, satu kesabaran yang ditukar kepada jaringan. Sekali lagi Gabriel Nistelrooy menunjukkan bagaimana karakter penyerang, karakter seorang peledak untuk pasukan Johor Taksim. Terlepas daripada pertahanan dan tolakan daripada rakan sebentar tadi, mendapatkan Gabriel Nistelrooy mudah untuk meledak daripada jarak dekat. Irfan yang naik daripada pertahanan. Sepakan percuma yang cukup baik dengan tandukan. Cantik. Dihantar dengan cukup-cukup bijak. Dan disambar untuk memberikan jaringan kedua pada pasukan Johor Taksim. Satu gerak bijak yang dipamerkan dan disudahkan dengan satu tandukan yang cukup baik daripada Syahirul Fazli. Tahanan kental main jersi nombor 5. Satu tandukan mencari sudut di sebelah kiri untuk pasukan Johor Taksim. Cuba untuk masuk ke tengah, Alif Mutalib. Gerak cukup bijak. Oscar Arribas. Satu tolakan. Dan jaringan sendiri bijak daripada Johor Taksim 2. Mereka mengatur setiap gerakan, setiap hantaran cukup bermakna. Sehingga angka 2 bertukar menjadi 3. Hantaran-hantaran pendek, satu pertunjukan bola sepak yang dipamerkan oleh 11 pemain Johor Taksim. Dengan Oscar Arribas menjadi pemain paling tidak diundang dalam kubu pasukan Sabah. Satu tolakan cuba mendapatkan Sumare. Namun kita beri tumpuan kepada larian daripada Alif Mutalib. Tolakan kepada Gabriel Nistelrooy dan Oscar Arribas. Tolakan yang secara tidak sengaja disambar oleh Dirga Surdi. Lambungan baik kepada Gabriel Nistelrooy dengan satu tandukan. Namun masih belum tamat bahaya untuk pasukan Sabah. Bertali arus. Mereka ditekan dan ditekan. Fokus mula hilang, ruang mula diberikan. Tandukan daripada Gabriel Nistelrooy. Dan gerak susulan Rusdi antara yang terlibat, larian daripada Sumare. Tiga pemain pasukan Johor Taksim berada di atas Gabriel Nistelrooy dengan satu gerak bijak yang diatur untuk jaringan keempat. Daryl Syam memberikan satu lagi senyuman untuk Mariano Echeverria dengan satu gerak pantas yang dinoktahkan dengan satu jaringan. Gabriel Nistelrooy yang melihat larian daripada Daryl Syam dan satu sungkitan mudah untuk menewaskan Fahmi Ikhwan. Menggunakan kebijaksanaan. Daryl Syam, Oscar naik ke atas. Masih lagi Oscar Arribas. Ada hadangan dan sepakan penalti.
Satu larian yang cukup baik. Melakukan larian untuk masuk ke tengah, namun hadangan itu dihalang dan memberikan sepakan penalti kepada pasukan juara Taksim, Muhammadus Semarih ataupun Oscar Aribas. Perbincangan masih lagi dilakukan. Oscar yang berjaya untuk masuk dan hadangan daripada Abdul Hanafi Tokyo. Oscar mudah untuk menewaskan Fahmi Ikhwan untuk jaringan kelima Johor Darul Taksim. Angka demi angka berubah dengan satu display permainan yang ditunjukkan oleh Johor Darul Taksim. Aksi-aksi menarik yang dipamerkan oleh mereka. Counter pressing yang segera dilakukan, bijak daripada Daniel Ame. Dengan mudah Gabriel Nistroy untuk jaringan ke-6 pasukan Johor Darul Taksim. Dengan begitu tenang, berkat penuh kesabaran untuk sekali lagi membolosi gawang pasukan Sabah. Semakin sukar untuk mereka mengejar Gabriel Nistroy. 9 yang meledak. Tenang saja daripada Daniel Ame. Dan disudahkan oleh Gabriel Nistroy. Antarana ke belakang. Cuba mendapatkan Daniel Hakim namun dipintas oleh Daniel Ame. Dan tolakan mudah kepada Gabriel Nistroy untuk jaringan ke-6. Sekali lagi hantaran baik kepada Daryl Syam yang berjaya masuk. Tolakan Najmuddin. Gabriel Nistroy yang akhirnya mencatat hat-trick. Usaha keras sehingga ke penghujung membuahkan hasil untuk Gabriel Nistroy. Mencatat hat-trick. 3 jari menandakan 3 jaringan Najmuddin Gabriel Nistroy. Trio yang cukup berbahaya merobohkan Sabah. Dengan cukup mudah satu tap dilakukan. Daryl Syam. Helah gerak badan yang dilakukan Najmuddin. Dan itulah tamat aksi. Mana laluan sehala yang dipamerkan oleh Johor Darul Taksim. 7 jaringan terhasil di Pasir Gudang. Gabriel Nistroy memiliki hat-trick beliau. Untuk jaringan pribadi ke-7 musim ini. Umar Hakim menceritakan segalanya dengan kedudukan Johor Darul Taksim 7. Pasukan Sabah 0.